Dan apa yang dikatakan oleh Dr. Faik, dalam Al-Quran terdapat 5 makanan yang disebut oleh Al-Quran yang mesti diamalkan. Yang kalau tuan-tuan checklist balik, cek satu persatu apa makanan, apa kategori khasiat yang ada, apa yang tertulis dekat apa belakang makanan tersebut. Pergi cek dengan mana-mana suplemen. Suplemen harga ribu-ribu, harga ratus-ratus, cek vitamin E-nya, omega 3-nya, lagi ada folic acid-nya, ada B complex-nya. Ni macam-macam nama ni. Lagi nama asid amino-nya, macam-macam ni. Okey, list down. Semua list makanan tersebut, list apa suplemen tersebut. Kita beli suplemen ni untuk apa? Kita kata nak dapat khasiat tersebut. Dan tolong list semua 5 makanan yang dinyatakan oleh Al-Quran. Semua nutrisi tersebut terdapat di dalam makanan tersebut. Bahkan nutrisi itu lebih hebat daripada suplemen pada sudut harga dan juga kualiti. Dan apa 5 makanan tersebut? 5 makanan tersebut, itulah yang pertama, itu minyak zaitun. Itulah zaitun. Yang kedua itu adalah tin. Yang ketiga itu adalah delima. Yang keempat itu adalah kurma. Yang kelima itu adalah anggur. Ni 5. Kita sebut makanan dalam Al-Quran, Quranic food. Masyarakat moden dia panggil sebagai superfood. Ataupun kalau dalam bahasa saintifik dia panggil sebagai functional food. Functional food ni apa dia? Dalam banyak-banyak makanan yang kita makan, ada makanan-makanan yang berperanan kepada kesihatan tubuh badan manusia. Ini 5 basic penting. Dan dalam 5 basic penting tersebut, yang menjadi tulang belakang utama kepada semua makanan tersebut adalah minyak zaitun, sebagaimana yang dinyatakan oleh Dr. Muhammad Faik. Dan ini yang kita bawa. Kita bawa untuk memasyarakatkan satu makanan yang memberi manfaat kesihatan kepada orang ramai. Sebab itu, kena jelas. Kadang-kadang masalah yang kita berlaku dalam mungkin ustaz-ustaz kita, mungkin penceramah kita, dia keliru. Keliru dalam konsep sunnah. Dia sunnah ni, adakah sunnah ni dia bawa sampai kepada benda makanan tertentu, spesifik. Sebagai contoh, adakah bila kata sunnah, kamu dikatakan ikut sunnah kalau sekiranya kamu makan pun ikut menu yang Nabi makan? Ini persoalan. Kalau tidak, hal lain pakai tak sunnah lah. Kita pagi makan nasi lemak, bida'ah. Kita ambil kopi O, bida'ah. Sebab Nabi tak tahu semua benda tu. Sebab tu kadang-kadang kekeliruan ataupun kecelaruan masyarakat bila bercakap tentang makanan sunnah ni, dia terlajak sampai level ni. Sebab dia tak kenal tentang antum a'lamu bi umuri dunyakum. Ada benda yang Nabi hanya bagi prinsip, kamu dengan kebijaksanaan kamu untuk kamu atur, ini tak termasuk sebagai sunnah. Tapi ada benda yang kalau sekiranya kamu tiru sebiji, itu satu kesalahan. Mungkin tak banyak riwayat Nabi makan makanan laut. Sebab apa? Jauh daripada laut. Nabi cara makan dalam budaya Arab, tempat-tempat tertentu. Nabi duduk di Mekah, cara makanan tak sama ketika mana duduk di Madinah. Jadi ini kadang-kadang problem bila menjelaskan tentang soal sunnah. Sunnah yang diajar, pastikan makanan kita itu halal dan tidak syubhat, dan jangan haram. Itu sunnah dia. Kalau ada kriteria yang telah dinyatakan tadi, tak kisahlah kita makan mie goreng ke, kita makan budu ke, cencaluk ke, makan nasi goreng ke, itu sunnah yang diajar oleh Nabi SAW. Hanya saja kita menambah beberapa perkara yang terdapat anjuran daripada Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Itulah 5 makanan tadi. Sebagai contoh apa yang dinyatakan oleh Dr. Muhammad Faik, Al-Quran dia datang salah satu di antara konsep ataupun uslub dalam Al-Quran tersebut, dia ada datang dalam uslub dengan cara lafaz sumpah. Lafaz sumpah ni maksudnya apa? Bila Allah Ta'ala bersumpah dengan makhluk, menunjukkan makhluk itu hebat. Seumpama wal asri, seumpama wal fajri, wal syamsi wa buhaha. Ni semua nak menunjukkan kehebatan. Dan semua tajuk yang Allah Ta'ala bersumpah itu semua melibatkan cakrawala, melibatkan benda-benda yang manusia tak boleh kontrol. Fajar, matahari, qamar bulan, sorry. Yang ni benda manusia tak boleh kontrol. Semua bila Allah Ta'ala bersumpah, wal asri, demi masa, tak boleh buat apa. Engkau duit banyak ke, engkau ada bilion-bilion ke, engkau paling berkuasa ke, yang ni tak boleh kontrol sampai kiamat. Fajar, duha, matahari, bulan, ini tentang lafaz sumpah. Dan satu lagi ayat yang Allah Ta'ala bersumpah, yang juga manusia tidak boleh kontrol dalam soal makanan, wad-tini waz-zaitun. Ajaib tuan-tuan.